A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya dan rahmatnya dapatlah kita sama-sama belajar ilmu agama Allah Subhanahu wa taala, khususnya dalam bahagian hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis Nabi merupakan panduan utama bagi umat Islam selepas Al-Quran. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kepada kita dua perkara. Yang dua perkara ni kalau kita pegang, kita tidak akan sesat selama-lamanya, iaitu Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Jadi sama-samalah kita mempelajari hadis supaya dapat memandu ataupun dapat menjadi pegangan kita untuk kehidupan di dunia dan sebagai bekalan kita di akhirat kelak, insya-Allah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Sebelum kita mula bacaan hadis, kita selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Okey, baik. Kamu terus buka buku teks hadis muka surat 24. Okey. Pelajaran 4, memelihara silaturahim. Pelajaran ni kita telah belajar sebelum ni. Jadi ini sebagai ulangan. Jadi bila kita mengulang sesuatu perkara, kita kena ibaratkan supaya kita kena ibaratkan kita belum pernah belajar lagi. Supaya apa? Supaya kita rasa seronok, rasa nak tahu lagi. Bukan kalau kita dah dengar sekali, dah terus tak nak baca, tinggalkan. Tak boleh. Bila kita dengar satu ilmu tu, kita ulangkan satu ilmu tu, kita kena ibaratkan kita first time ataupun kita pertama kali kita dengar. Supaya apa? Kita menambahkan rasa keseronokan dan semangat untuk kita belajar. Sebab apa? Sebab bila kita mendengar satu perkara yang telah diulang, kita bukan dapat perkara yang sama, tidak. Kita akan dapat perkara yang lain daripada sebelum ni. Sebelum ni kita dah baca memelihara silaturahim. Okey, Allah SWT kan kita dah dapat ilmu, kan, ilmu yang Allah SWT beri kepada kita. Jadi bila kita dengar lagi sekali, ilmu tu bukan sama saja, tak. Ilmu tu akan bertambah. Sebab itulah kita kena ibaratkan ataupun kena semangat untuk mendengar lagi dan lagi tentang ilmu. Walaupun kita dah dengar banyak kali. Ulama-ulama dulu kan, walaupun kitab tu dah khatam beberapa kali, tapi bila kita dengar kan, seolah-olah macam ada ilmu yang lain daripada sebelum ilmu tu, daripada sebelumnya. Ada ilmu-ilmu lain. Jadi dengar yang pertama tu tidak sama dengan dengar yang kedua. Dengar yang kedua kali tak sama, dengar ketiga kali tak sama dengan dengar yang kedua kali. Jadi bila kita ulang, jadi kita akan bertambah ilmu. Sebab itulah Nabi SAW pesan pada kita
Barang siapa yang mengamalkan satu ilmu yang dia pelajari, maka Allah SWT akan memberikan ilmu yang dia tidak ketahui. Itulah maksudnya. Walaupun kita ulang-ulangkan, kita bagi tahu orang tentang ilmu tu, nanti Allah Taala akan bagi ilmu yang lain. Okey, kita terus memelihara silaturahim. Pantun 1, alhamdulillah kita panjatkan moga memperolehi keberkatan. Di tempat ini kita dipertemukan untuk mempererat persahabatan. Pantun yang kedua, subhanallah cantiknya hari. Mari berjalan naik kereta. Ikhlaskan diri dalam memberi. Eratkan silaturahim sesama kita. Silaturahim tu apa? Hubungan yang hubungan. Silah tu hubungan, ar-rahim kasih sayang. Hubungan kasih sayang. Dalam hadis Nabi, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Sesungguhnya orang-orang yang beriman tu bersaudara. Maka perbaikkanlah persaudaraan kamu. Okey. Terus ayat 25. Okey, kita belajar hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis riwayat Bukhari. Bila riwayat hadis riwayat Bukhari, hadis yang sahih. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Okey, kita baca sama-sama. An Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yadkhulul jannata qati'un. An Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yadkhulul jannata qati'un. Rawahul Bukhari. Maksudnya daripada Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu bahawa beliau telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Hubungan kasih sayang antara sesama orang yang beriman, sesama orang Islam. Okey, baik. Jadi kalau boleh kita hafal. Ada satu hadis Nabi SAW, walaupun hadis dhaif, tapi kita boleh amalkan untuk kelebihan amal. Nabi kata, barang siapa yang menghafal 40 hadis Nabi, 40 hadis Nabi, maka dia akan dibangkitkan di kalangan orang-orang yang para alim ulama. Orang-orang yang ulama, orang-orang yang solihin, insya-Allah. Mudah-mudahan orang-orang yang faqih dalam hadis. Mudah-mudahan kita hafal satu hadis dan sampailah genap kepada 40 hadis. Supaya apa? Supaya Allah SWT bangkitkan kita, golongkan kita di kalangan orang-orang yang faqih dalam bidang hadis, insya-Allah. Okey. Terus muka 27. Baca dan faham. Islam merupakan agama yang sangat mementingkan silaturahim. Agama Islam terbina di atas ukhuwah dan persaudaraan. Ukhuwah dan persaudaraan tu samalah. Ukhuwah tu dalam bahasa Arab, persaudaraan dalam bahasa Melayu, tanpa mengira bangsa, kedudukan dan warna kulit. Contohnya, semasa peristiwa hijrah, Rasulullah SAW dan para sahabat disambut dan diterima dengan baik oleh penduduk Madinah. Orang-orang yang berhijrah dari Mekah telah dianggap sebagai saudara sendiri. Silaturahim yang terjalin telah membentuk Islam berkembang dengan lebih pesat. Masya Allah. Ini contoh para sahabat dulu. Kan, ketika Nabi SAW dan sahabat Muhajirin berhijrah ke Madinah, maka sahabat-sahabat daripada Ansar tunggu. Kan, walaupun kita tak pernah jumpa Nabi, tak pernah jumpa Sayyidina Abu Bakar, tak pernah jumpa Sayyidina Umar,
Tapi bila tahu je Nabi SAW dan sahabat-sahabat para sahabat nak datang, terus dia sambut dengan baik. Yang tak ada rumah diberi rumah, kan. Yang tak ada makanan diberi makanan. Masya-Allah. Dan hebat pengorbanan sahabat-sahabat, para sahabat dahulu. Jadi kita kena contohi sahabat dahulu, para sahabat. Okey, baik. Dekat bawah tu tulis info. Tidak bertegur sesiapa melebihi 3 hari sudah dikira memutuskan silaturahim. Nah, kalau kita bergaduh dengan kawan kita, jangan sampai 3 hari kita tak bertegur. Jangan. Kita kena minta maaf, mengaku kesalahan. Walaupun kita tak buat salah, tapi kita mengaku kesalahan kita, tak apa. Kita maafkan kesalahan orang dan kita mengaku kesalahan kita. Walaupun kita bukan kita yang buat salah, kita minta maaf, itu lagilah yang terbaik. InsyaAllah. Okey, baik. Yang muka surat 28, kelebihan menjalinkan silaturahim dalam kehidupan. Yang pertama, dirahmati Allah. Dan 2, disayangi rakan. 3, rezeki semakin bertambah. 4, diberikan pahala yang berpanjangan. Jadi orang yang dalam satu hadis Nabi SAW, kalau orang yang berjabat tangan, kan, bila seorang Islam, seorang Muslim bertemu dengan seorang Muslim yang lain, lalu berjabat tangan, memberi salam dan berjabat tangan, akan dihapuskan dosa, kan, dosa-dosanya selama mana dia sehingga dia meninggalkan, sehingga dia berpisah. Mana kata kita jumpa orang, kita bagi salam, Assalamualaikum, lepas tu kita berjabat tangan, gugur dosa daripada tangan kita, sehinggalah kita berpisah daripada orang tu. Jadi banyak pahala. Okey, kesan memutuskan silaturahim. Yang pertama, sentiasa berburuk sangka. Yang kedua, sukar mendapatkan bantuan. Bila kita dah putuskan silaturahim, jadi kita tak ada kawan. Jadi kita nak minta tolong, susahlah. Dunia ni bukan kita tak duduk seorang, kita duduk ramai. 3, berlaku perpecahan dalam masyarakat. Ni yang kita tak nak lah. Islam ni perlu bersatu. Kalau berpecah, maka Islam tidak kuat. Okey, baik. Terus surat yang ke-29, amalan yang boleh mengeratkan silaturahim. Yang pertama, menghadiri majlis keramaian. Kalau ada ada kerja kahwin, ada orang meninggal, ada baca Yasin, pergilah. Kita kena kenal dengan orang kampung kita. Yang kedua, mengambil berat dan bertanya khabar, buat-buat kan. 3, bantu-bantu dalam segala urusan. 4, menziarahi saudara yang dekat dan jauh. Perkara yang boleh memutuskan silaturahim: hasad dengki, menyebarkan fitnah, suka mengejek. 4, mementingkan diri sendiri. Jadi kita jangan sombong. Kita duduk dalam masyarakat, kita jangan sombong. Kita kena jalinkan hubungan silaturahim. Jangan sombong, jangan kita berlagak. Kita pandai, jadi kita berlagak. Kita kata orang kampung kita tak pandai, tak boleh. Jangan macam tu. Kalau kita ada kekayaan, kita jangan sombong. Kita kongsikan dengan orang lain. Macam itulah. Jadi kesimpulan dia, peliharalah hubungan yang baik, silaturahim, supaya apa? Supaya Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya akan memberi rahmat. Allah SWT akan beri rahmat dan kasih sayangnya dan masukkan kita ke dalam golongan orang-orang yang beriman dan bertakwa, dan seterusnya masukkan kita dalam syurga Allah SWT dan dapat merasai nikmat
yang setinggi-tinggi nikmat, iaitu melihat wajah Allah Subhanahu Wa Taala di dalam syurga. InsyaAllah setakat itu saja pada Ustaz pada hari ini. InsyaAllah untuk kerja rumah, kamu salin balik hadis Nabi SAW an Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu sampailah ke akhirnya, serta maksud dia. Dan kalau boleh kamu hafal. Sebab apa? Saya beritahu tadi, kelebihan kalau kita hafal 40 hadis Nabi SAW, maka kita akan dibangkitkan di hari akhirat di kalangan orang yang faqih dalam bidang hadis. InsyaAllah. Moga-moga pertemuan kita dapat Allah SWT akan ampunkan dosa kita, dan Allah SWT akan golongkan kita di kalangan orang beriman. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Setakat itu saja pada Ustaz. Yang baik itu datang pada Allah SWT, dan yang buruk itu datang pada Ustaz sendiri. Dan Ustaz akhiri dengan tutup majlis dengan tasbih kifarah dan suratul Nas. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.